9mm X19CA. Buka mic sini. Memang semua ni daripada nylon lah. Full build dia daripada nylon. Battery panjang-panjang. First time jumpa. Biasa 2 kerat je. Ni dah 3. Leon. Dia tulis 1008 lah. Tapi sure lah. Betul ke tak? Okay, patut kita nak test dengan Samurai yang kita punya battery. Tapi tak apa, dia dah bagi yang ni. Nanti kita masukkan yang ni sajalah. Tamiya. Alright, kita punya hero akhirnya. Perasaan di tangan. Wah, memang syok lah. Sorry, terlanggar pula. Wah, macam barang real. Dia punya ni. Alright, jom kita bagi close up. Ini metal. Ini di muzzle ni sajalah. Metal, muzzle saja metal. Yang lain memang nylon. Ini pun nylon, nylon, nylon. Semua ni nylon. Dan ni boleh buka lah ni. Anda boleh buka, nampak? Sini ada tulisan. Ni macam bahagian ini besi. Tapi yang ni memang nylon lah. Ada siap molding carving kat sini. Ni dia punya fire selector. Ini pun daripada nylon. Gila pecah ni. 212. Auto pula. Alright. Tengok dia tak ada mistik ni.